Kita semua sedia maklum, kos sara hidup dan barangan keperluan asas meningkat saban hari. Oleh itu, Kerajaan Negeri Perak ada solusinya bagi meringankan beban rakyat. Untuk makluman, bermula 25 Mac 2021 yang lalu, Kerajaan Negeri Perak di bawah pentadbiran Yang Amat Berhormat Menteri Besar Datuk Seri Syahrani telah melancarkan Kedai Bergerak Negeri Perak melalui Yayasan Bina Upaya Darul Rizwan. Inisiatif ini merupakan kesinambungan daripada Kedai Bergerak Satu Aman Jaya untuk memberikan manfaat kepada seluruh rakyat negeri Perak, khususnya golongan berpendapatan rendah, golongan B40 dan keluarga yang kurang berkemampuan baik di bandar ataupun di luar bandar. Kedai Bergerak Negeri Perak ini menawarkan 59 jenis barangan keperluan dapur dengan tawaran diskaun sehingga 30%. Setakat Jun 2023, Kedai Bergerak Negeri Perak telah beroperasi di 571 lokasi, meraih jualan sebanyak RM2.39 juta. Sumbangan diskaun yang telah diberikan kepada rakyat adalah sebanyak RM359,576 dan dimanfaatkan oleh lebih 49,000 orang. Inisiatif di bawah Yayasan Bina Upaya ini dijayakan bersama oleh JLC seperti ACDC, Maju Perak Holding Berhad dan lain-lain, serta sumbangan 5% potongan harga oleh adun-adun di kawasan masing-masing. Untuk mengetahui lebih lanjut dan lokasi-lokasi seterusnya, kamu boleh ikuti channel Telegram Info Kedai Bergerak Negeri Perak dan Facebook rasmi Yayasan Bina Upaya Darul Rizwan. InsyaAllah, saya akan share lagi info berkenaan inisiatif dan kejayaan Negeri Perak di bawah pentadbiran dan pimpinan Yang Amat Berhormat Menteri Besar Datuk Seri Syahrani Mohamad dalam episod-episod yang akan datang setiap minggu. Stay tuned.